Okey, amalan-amalan khas. Next slide. Okey, yang ada gambar dan senarai yoga pernafasan tu, betul? Slide tu eh. Okey, thanks. Amalan-amalan khas gerakan new age. Saya highlightkan perkataan yoga dekat atas sekali. Okey. Kerana yang dekat bawah tu semua sebenarnya adalah part of yoga. Uh, kalau nak tahu pernafasan Uh, of course lah buka pernafasan biasa kita semua bernafas orang sports pun ada dia punya bernafasan sendiri tapi pernafasan yoga ni dia ada tujuan yang tertentu nanti saya jelaskan pernafasan meditasi visual visualization astrology numerology and abjad out of body experience iaitu astral projection okey chakra buka mata batin pineal gland takahun dan tetayur uh, uh, ni termasuk garputala dan sebagainya tilik menilik manipulasi mimpi, ya. Eh? aura dan warna. Okey, next. Okey, tiga tujuan utama dan sebenar amalan-amalan khas ini. Tujuan dia adalah untuk mencapai ego death, samadhi. Ego death ni apa yang saya kata tadi? Peleburan diri. Nak meleburkan kita punya subjective self. Sampai kita tak boleh beza diri kita dengan media ni. Diri kita dengan kerusi ni. Uh, dah tak boleh dipanggil diri kita subjektif self tu lebu uh, dia ada cara nak hilangkan tu dan semua orang boleh buat benda ni, tak kira agama apa uh, supaya pantheism dapat dialami dan dirasakan bila awak berlaku, mengalami ego death ni samadhi ni, awak akan rasa semua satu uh, benda ni dialami oleh semua orang yang berlainan agama pun, bahkan etis pun pernah rasa benda ni etis pun pernah rasa mystical union dipanggil. panggil, rasa bersatu dengan segala galanya diri dia hilang Hindu pun rasa, Kristian pun rasa, Yahudi pun rasa. Jadi bagi saya, this is just a neurological phenomenon. Dia adalah satu fenomena otak. Ha. Ah, tapi inilah yang dicari oleh ramai orang. Mereka menganggap bahawa pengalaman-pengalaman ini yang sebenarnya lebih layak dipanggil sebagai halusinasi, mereka namakannya sebagai pengalaman kerohanian. So it's very dangerous. Be careful. Kemudian untuk menjadi tunggangan kepada syaitan yang mana melalui penunggangan ini miracles dapat berlaku. Ha, bila dia punya ego mati ataupun diri dia hilang, seolah-olah macam rumah dikosongkan. Perompak boleh masuk. Seolah-olah rumah tu dikosongkan dan dibuka pintu besar-besar supaya perompak dapat maaf, perompak dapat masuk. Di sinilah syaitan datang merasuk. Nanti saya akan berikan bukti-buktinya. Jadi dia nak kosongkan diri dulu, emptying the mind so that something else can take over you. Okey, tapi dakwaan apa? Untuk bersatu dengan segala-galanya. Padahal supaya awak dapat jadi kenderaan kepada makhluk makhluk tertentu. Ini permainan mereka sangat halus. Kemudian, nombor tiga Melemahkan akal supaya mudah diindoktrinasi dengan kebatilan. Uh, awak buat amalan-amalan macam ni, akal awak jadi huru-hara, tolong langgang Awak tak logik pun dah tak boleh fikir lagi dah. Asyik main perasaan, rasa feeling, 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 feeling. Uh, itu masalah. Okey, next slide. Terima kasih. Istilah package bagi amalan kebatilan ini adalah yoga. erti yoga tu apa? Uh, Ceklah dengan pakar-pakar yoga Pakar akademik eh Bukan pakar ritual, ritual diorang pun kadang, -kadang tak tahu juga Pakar akademik diorang, diorang kata Arti yoga itu sendiri adalah menyatu dengan Brahman Brahman ni apa segala-galanya Okay, Brahman Maksudnya meleburkan Atman dalam Brahman Atman tu siapa? Kita Dalam diri kita semua ada roh Brahman Jadi kerja kita adalah untuk kembalikan roh Atman tu kepada Brahman Seperti mengembalikan titisan air kepada laut Ha, kita datang daripada laut, naik jadi hujan, titisan turun ke bawah. Ha, jadi titisan air itu bila turun balik ke laut, itulah dia. Apabila Atman kembali ke Brahman. Ha, itu roh yang besar, terpisah jadi roh-roh kecil. Roh kecil tu patah balik, itu dipanggil samadhi. Itu dipanggil sama samadhi. Yoga ada bermacam-macam jenis namun tujuannya sama iaitu untuk bersamadi. Ha, orang Melayu ambil perkataan samadi itu semadi meninggal tubuh. Dia orang maksud dia semadi roh kita. Hilangkan diri kita. Ha. Uh, Okey, dengan cara apa? Meditasi, pernafasan, mantra, visualisasi. Nombor dua, amalan-amalan anti badan, anti benda. Anti badan ni lipat-lipat badan lah. Untuk menunjukkan bahawa mind is above body. Uh, I can do extraordinary things. Okey, dengan tubuh aku ni. Dan dia orang akan anti benda-benda. Anti makan, anti kahwin, kan? Anti duit, Anti baju pun sama juga. Sebab tu ada dia kalangan mereka yang tak pakai baju. Ini extreme cases eh. Yogi-yogi mereka tak pakai baju, bertelanjang dan sebagainya. Sebab bagi mereka baju pun dunia juga. Ha. Uh, nak bersatu balik dengan Brahman kena buang dunia 100%. Kemudian nombor tiga, perwafakan. Nah, perwafakan ni pun termasuk dalam yoga juga. Dalam yoga pun ada perwafakan. Okey.